Cool FM. Hari ini dalam Biar Betul, Noh nak share kepada anda antara mata wang yang digunakan sebelum wujudnya Ringgit Malaysia. Tapi sebelum itu, Noh nak beritahu kepada anda semua, janganlah lupa untuk like, share, subscribe. Tengoklah semua video-video kami sebab dah macam-macam Noh share kepada anda dalam Biar Betul ni, tentunya di YouTube Cool TV. Yang pertama dalam senarai adalah wang kertas estet Konstantinopel. Wang kertas ini diperkenalkan oleh Tuan Syed Muhammad pada tahun 1878 dan telah pun digunakan di sekitar estet Kukup, Johor. Dan untuk pengetahuan anda, wang kertas ini telah pun dicetak di Singapura dan telah pun ditandatangani secara manual. Dan rarenya wang kertas ni memang susah betul nak jumpa tau. Dan kalau anda jumpa, memang tak lah korang boleh beli harga RM10, RM20. Harga dia boleh mencecah RM30,000. Seterusnya adalah mata wang kertas kerajaan Jepun. Mata wang kertas ini telah pun diperkenalkan oleh kerajaan Jepun pada tahun 1942 dan untuk digunakan di Malaysia, Singapura, Borneo Utara, Sarawak dan juga Brunei. Dan mata wang ini lebih dikenali sebagai duit pokok pisang dan dia telah pun dicetak sebanyak 385 juta helai kot. Next, kita ada duit pitis keping Kelantan. Dan untuk pengetahuan, duit ini digunakan di Kelantan sehingga tahun 1909 sebelum digantikan dengan duit penjajah. Dan kalau anda tahu, setiap shilling ni mempunyai nilainya dengan satu pitis. Dia macam ni lah sebenarnya, satu duit shilling, satu pitis. Macam itulah, senang cerita kan. Dan kalau anda tahu, negeri Kelantan lah antara negeri yang terawal yang mempunyai sistem bank pitis pada tahun 1889. Patut orang Kelantan pandai berniaga. Seterusnya, wang kertas negeri-negeri Selat dan Malayan Dollar. Mata wang ini juga dikenali sebagai Straits Dollar dan telah pun digunakan pada tahun 1898 sehingga 1939 sebelum digantikan oleh Malayan Dollar. Dan untuk pengetahuan korang kan, duit ni hanyalah dicetak di United Kingdom sana tau. Malayan Dollar ni lepas dah cetak kat UK tu, barulah dibawa ke Malaya untuk digunakan. Bayangkan, cetak kat negara lain, pakai dekat negara lain. Dan yang terakhir adalah duit kertas Malaya. Duit ni digunakan secara meluas di Malaya, Singapura, Borneo Utara, Sarawak dan juga Kepulauan Risau pada tahun 1953 hinggalah ke tahun 1967. Dan untuk pengetahuan anda, duit kertas Melaya inilah yang paling banyak dilelong sebab nilai jualan dia memang cukup besar. Jadi itulah dia antara info-info yang nak share kepada anda dalam Biar Betul. Memang betul lah, memang best cerita pasal duit ni. Duit raya korang agak-agak dah berapa banyak? Jangan tanya saya pasal duit raya sebab saya je kena bagi orang duit raya. Tapi kalau siapa-siapa nak bagi orang duit raya, boleh terus private message Noah ni, Carol Anwar Azmi. Selamat Hari Raya. Cool FM.